Ya. Awak pemabu awak dah belonya ni. Awak kata dah bu gede mana? Awak tani ni mah bu gede ni awak dah belok lah. Tani ni bu gede ni awak dah belok ni. Awak kata dah bu le aduk gede. Le awak Omaha tanya Buddhist sebut dia. Awak baca le telanya Buddhist awak dah dia no. Awak le awak dah mana maka awak ni ni piko awak dah tak kaya kisi dan nui pula kuator apa no. Mepa dah kuator ni kata le tak kaya ya si kusi mo. Nak kata awak ni le budo awak nyai awak ni awak hai awak ni kau awak dah kuat nak ni kau awak ya kaya dan nui kaya apa je. Ya kaya dan nui kaya apa je. Kumpul kau ni awak kau awak ni kau awak dah le tak kaya bla bla kata bawa si kaya. No. Kemudian ni le pembu gay hari ni, dia dah awak pahat tu tak mana makan dekat ni, tabu ni awak dia dah pamabu piki mabu gay dah tak boleh toka to kemula, aku kau ni, aku kade, oh gay dah satu tahu tak buta bah aku ni, hepa aku robot dah awak ni merah lah, tu kita lama, awak ni le Omah awak no. Awak telanya pula wui arah penyokap ya. Awak ni buku wui sabu. Awak tak berguru. No, berkolah pun ni KBS ulah. No, semua awak ni tak beli lah. Ojo lekok ada. Met lo ni heh awur ko. Eh, heh halu telanya pula wui arah ya. Heh Omaha wui. Awak kewa dah. Kane, nine six one, nine six three no. Awak ni, awak siapa play? No. Awak ni ke awak ke nyampur aja bu. Berdua orang tak geroy hari ni, demi le berdua orang latih muka. Aku ada muka. Bagai le popo beli ni, dia dah kasi nyalai dah le. Ya, yang muka bu sabu. Aku ni ni dia dah popo beli ni tu terlapri lapra tu tak kena pakai luka. Dari aku ni dah pakai muka ini berwish dah tak. Dia dah pernah setan lah ni ke bau. Awak pernah duduk aku dah ke bau le popo. Kaya le pergi pota, eh, oh, berbeh berdu ti atau malu berdu solo berdu ne orang depan ini, oh, wada le wada muda tegar asyik bul tegar ini muda ne tadi toba, wada ne komite orang ini, awak komite ini, oh, wada terusi terga, nak kita awak perlu buanya orang ini tegar le muda lah, cuma ne awak le popo beli orang ini tadi, hasilnya permit. Takut ramai lepas ni, awak tu ni kehidupan kotor dah walau belum. Kakai nak kita ni poli le, eh dapat kotor belum ni. Ojek ni percuma, kuasa ni payah ni. Aku ni, bapa beli ni pada percuma le, akhir aku luka apa. Tapi ni lawan dah le, yang membuat sopo, bulan ni dah, awak kekuatan le kasunya kau le, bapa aku luka apa, dia dah, pada setu semasa lawan dah le, tengah. Membulan ni dah. Tak laku laku lepas belah tak lek ramai, macam tu dulu leh ni. Saya kutinya ada alpaya, betul kerana tu je belah no. Nah, kita ada ni. Awak, kita dah le, tak setan lah dah puji ni. Kabur dah kabur ni, awak. Bawa toko ramai ni, keluar tuai, keluar tuai kuat tuai, di dalam tap ramai ni, palu palu ni kau ramai ni, palu palu la kopi cuma ni, tapu ni, bawa betul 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 ni, bawa bapu beli, nak kita dah bapu beli, ada dah, ni nyata lah, terbalik kau ni, apa je terbalik kau ni, terbuka apa, aku ni ni, awak tengah dah, mesti lo, betul ni si pasar dah, kita jual napa tuai lo, dah lepas kau dapat, ada dah betul kita mana, ada di solo apa. Kenonone kepopuli ni, lepas kenonone ada keluar. Kode kota ada ni agak, kota gedo ada ni, oleh serong ada ni, kepada agak lebih simpan. Agak lebih simpan ni, pemilah hal bawa ni. Atau ni lawan tercipta. Nanti pemilah oleh kecakui ada ni. Awak ni bersama lebih simpan, ya simpan mana? Okay, dah lah, dah boleh cek le. Thank you.
Yeah, let's take a look.